Assalamualaikum, selamat petang kepada korang semua yang menonton video ini. Semoga korang sihat-sihat selalu, amin. Okay guys, dalam video kita hari ini, saya nak kongsikan dengan korang semua cara untuk dapatkan top up percuma Touch and Go dekat dalam aplikasi Novella. Sekarang dah ada top up percuma reload Touch and Go dekat dalam aplikasi ni, baru saja update. Ada pembayaran terbaru, korang boleh tebus top up Touch and Go dekat dalam aplikasi ni, reload Touch and Go dalam aplikasi ni guys. So saya ringkaskan je lah cara untuk korang guna aplikasi ni, sebab cara untuk register, tutorial semua saya ada sediakan dah link dekat bawah video ni. Korang tekan di link dekat bawah video ni, nanti dia akan terbawa kat Play Store. Korang download, login pakai Facebook ataupun Google korang. So lepas dah korang dah berjaya login, lepas korang dah berjaya login, korang dah masuk dalam aplikasi ni, cara nak dapatkan coin dekat dalam aplikasi ni untuk korang tebuskan dengan reload Touch and Go ataupun cash ataupun tebuskan diamond apa semua tu. Pertama, korang boleh tekan dekat sebelah kiri atas ni. Korang tekan dekat gambar bag shilling tu, gambar duit tu. Okay, dekat sini korang boleh tengok eh. Pertama, cara untuk korang dapatkan point, korang claim dulu 500 bonus point dekat sebelah atas kanan. Korang tekan, nanti korang tekan satu lagi. Korang tekan dekat confirm. Sabar jap, tunggu dulu ni jap. Korang kena tonton video lah. Sabar jap, lama pula dulu dia. Alright, tekan sekali lagi ya. Okay, korang kena tonton video kejap. Selama dalam 30 second tu, saya skip dulu. Okay guys, okay korang boleh tengok sini ya. Korang akan dapat 500 point ya, lepas korang dah tonton video tadi. So kalau nak dapatkan lagi 425 point, korang boleh tonton lagi ya video. Tapi nak kena tonton neckline lah. So kita pangkah dulu lah. Kita pangkah dulu. Payah tu nak pangkah. Salah kan. Okay. Alright, so seterusnya korang boleh tekan dekat sini lah. Korang boleh login setiap hari. Login setiap hari selama 1 minggu untuk korang dapatkan point. Hari pertama 250, 500, 500, 800 sehingga 1200 point setiap hari. Korang kena claim untuk dapatkan point. So dalam seminggu dapat 5250 point dalam 1 minggu. Okay, settle lah untuk dapatkan point dengan login. So seterusnya korang boleh buat task lah. Daily task setiap hari. Dekat sini korang boleh tengok. Pertama, korang boleh download game. Korang boleh try free game bonus untuk dapatkan sehingga 500,000 coin korang boleh dapat. Lepas tu korang try game lain lagi. Ni ada try app baru, game baru, macam-macam lah. So seterusnya korang boleh main spin lah dekat sini. Korang tekan dekat go it now. Dekat sini korang boleh main spin lah. Korang boleh main spin setiap hari untuk korang dapatkan coin. Ada sehingga 10,000 coin yang korang boleh dapat kat sini. Tekan je dekat go, nanti dia akan spin lah. So saya punya sekarang tak ada activity, dia belum ada. Sebab tadi saya dah spin lah. Korang boleh cuba nanti dekat sini untuk korang dapatkan coin dengan spin lah. So seterusnya cara korang nak dapatkan coin, korang boleh invite kawan lah. Invite kawan, korang tekan lagi dekat sini. Korang boleh invite kawan untuk dapatkan 180,000 coin. Korang tekan je copy link kod korang dan kod referral. Lepas tu share dekat kawan-kawan untuk dapatkan 180,000 coin. Setiap seorang yang berjaya, korang invite lah. Okay, seterusnya cara nak korang nak dapatkan point lagi, korang boleh tengok sini lah. Baca novel pula. Baca novel, lepas tu lah ini ada jawab quiz bonus dapat 1200 tapi satu kali setiap bulan. Yang ini korang boleh baca novel yang dekat luar ni. Bagian dekat depan ni ada macam-macam novel lah. Ada romance, ada action, ada horror, ada fantasi, macam-macam lah kat sini. Korang boleh baca novel lah. Senang je, korang pilih je mana yang korang nak baca kan. Contoh kan, contoh. Tekan je, lepas tu korang tekan dekat start sebelah bawah. Kat sini korang tengok, korang rajin lah. Kalau korang rajin baca, korang baca lah. Bahasa Inggeris lah, tapi bahasa Inggeris lah, tak ada bahasa Melayu. So korang boleh tengok point dekat atas ni akan bergerak. Korang boleh tengok point dekat atas tu dia akan bergerak. Setiap kali korang scroll dia akan bergerak. Lepas tu point auto akan tambah masuk kat dalam korang punya wallet lah. Nampak tu, point akan bertambah. Macam tu saja setiap hari. Kalau korang, macam kalau korang penat kan nak scroll macam ni, korang boleh guna satu aplikasi tu. Ada satu aplikasi tu untuk korang
guna untuk korang dapat scroll-scroll macam ni, dapat poin masuk. Itu ada trik dia. Kalau korang nak tahu trik dia, korang boleh PM saya dekat WhatsApp. Link WhatsApp ada dekat bawah video kan. Tu saya ajarkan trik dia cara mudah. Tak perlu lah korang nak scroll-scroll nanti penat kan. Korang just guna aplikasi tu, nanti dia gerak sendiri. Mungkin ada yang dah tahu, mungkin ada yang tak tahu kan. Kalau yang tak tahu tu, korang boleh PM saya dekat WhatsApp. Saya ajarkan trik dia. Okay, settle lah cara untuk korang baca novel. Alright guys. Okay, cara korang nak tebus reload touch and go tu pula, korang tekan dekat bahagian bawah, kiri bawah. Dekat mi, korang tekan dekat mi bawah tu. So dekat sini, korang tekan dekat redeem. Korang tekan dekat redeem eh. Sekejap, ni kena tengok iklan dulu selalu. Sekejap, kena skip dulu iklan. Okay guys, lepas korang dah tengok iklan tadi lah, sekejap eh. Okay. Okay, korang boleh tengok dekat sini. Korang boleh tebus reload touch and go. Ada reload touch and go, ada bank transfer, lepas tu ada diamond mobile legend, diamond free fire. Korang boleh tebus lah. So, kalau nak tebus reload touch and go, korang boleh tengok sini. Korang boleh tebus reload touch and go bermula RM30 sehingga RM100. Tengok berapa point yang korang perlu kumpul untuk korang tebus reload touch and go. Mantap kan, sebelum ni tak ada reload touch and go, cuma ada bank transfer dengan diamond je. So sekarang dah ada reload touch and go. Kalau korang yang tak ada touch and go pula, korang nak tebus ataupun withdraw ke bank, korang boleh tekan dekat bank transfer sini. Korang tekan dekat bank transfer. Cuma kalau bank transfer ni, korang kena pakai apa ni, icon bank korang sendiri lah. Tak boleh guna orang lain punya bank. Itu kalau korang nak transfer ke bank lah. Kalau korang nak tebus diamond, korang boleh tengok sini. Ada diamond free fire dengan diamond mobile legend. Korang boleh tengok sini, diamond mobile legend bermula RM10, RM20, RM30, RM100. Diamond free fire pun sama juga, ada RM10, RM30 hingga RM200 untuk diamond free fire. Tapi saya sarankan korang tebus reload touch and go, sebab kalau korang tebus kat reload touch and go, korang boleh beli top up guys. Okay guys, saya rasa sampai sini je lah video kita guys. Kalau korang tak faham, korang komen je dekat bawah video ni, ataupun korang WhatsApp saya terus dekat WhatsApp. Jumpa lagi di next video guys. Nanti kalau point kita dah cukup, kita akan tunjukkan tutorial cara untuk tebus. Okay guys, jumpa lagi di next video. Assalamualaikum.